Assalamualaikum, selamat datang ke Naza Channel. Okey, kita nak menceritakan hari ni. Rambut aku serabai. Apa yang kau nak kongsikan? Kalau orang kereta ada bocor, ada leaking, ada makan hitam, korang janganlah tak digalakkan. Korang nak top up minyak hitam tu. Sebabkan kalau korang nak top up minyak hitam tu, korang rasa macam tak tukar minyak hitam apa semua. Apa aku nak cakap ni? Repek. Okey, korang. Kalau tak faham, tak pandai lah korang faham. Okay,